156, muka surat 156. Selari dengan imej Islam sebagai syariat terakhir bagi umat manusia, Islam menawarkan prinsip dan aturan yang universal dan kekal sesuai untuk semua zaman dan semua bangsa. Islam memberi pandangan yang sama untuk kota dan desa, dingin dan panas, dan tetap bersikap Islam adalah merupakan agama yang membawa syariat yang terakhir, syariat Nabi Muhammad SAW kepada semua manusia. Ini bukan tertentu kepada satu bangsa saja, tetapi kepada semua umat manusia. Yang mana syariat Nabi Muhammad SAW yang dibawa melalui nama agama Islam ini, dia adalah merupakan syariat yang universal dan kekal sehingga kiamat. Tidak ada lagi selepas ini syariat yang lain, sebab sudah tidak ada Nabi yang lain. Nabi yang terakhir adalah Nabi Muhammad SAW. Dan syariat yang dibawa oleh Rasulullah SAW adalah merupakan syariat yang sesuai sepanjang zaman, boleh diguna pakai sehingga kiamat. Yang mana di antara asas Islam, yakni adalah bersikap adil. Adil maksudnya meletakkan sesuatu pada tempatnya, adil. Islam telah menakar keperluan manusia sama ada secara individu maupun masyarakat, juga kemaslahatan yang berhubung kait dengan mereka. Ada orang yang sangat ingin mempunyai anak, tapi ternyata isterinya mandul, cacat rahimnya, atau ada alasan lain. Bukankah akan menjadi kemuliaan bagi seorang isteri dan lebih baik untuk suami jika dia bernikah lagi dengan wanita yang boleh memberi keturunan tanpa mengabaikan isteri pertamanya? Yang sesuai dengan tajuk ini, hikmah berpoligami, yang mana Islam mendatangkan satu syariat membenarkan untuk berpoligami. Poligami ini kahwin lebih daripada satu dan seramai-ramainya 4 orang, tidak boleh lebih daripada 4 orang. Yang mana berkahwin lebih daripada satu ini ada berbagai-bagai sebab, dan sebab-sebab ini dinyatakan oleh Islam ataupun Islam meraihkan sebab-sebab. Ada orang yang berkahwin kerana nak ada anak, sebab isteri yang pertama dia tak ada anak, tidak boleh beranak, yakni mandul ataupun mungkin cacat rahimnya. Ini adalah di antara alasan-alasan yang di mana Islam melihat poligami itu akan membantu suami yang berkeinginan kepada zuriat. Atau ada seorang lelaki dengan hasrat seksual yang begitu besar, ternyata mendapat seorang isteri dingin dalam hal seksual, yang rigid, haidnya berlangsung dalam tempoh yang lama atau faktor yang lain. Bukankah akan lebih baik jika dia bernikah dan mendapatkan pemuas seksualnya secara halal daripada dia mesti terperangkap dalam pelacuran? Ada juga laki-laki yang keinginan seksualnya amat besar, amat tinggi. Jadi dia tak perlu makan tongkat ali tapi kuat, keinginan sangat kuat. Dan kadang isterinya tidak berapa kuat ataupun dingin dalam masalah ataupun berkenaan dengan seksual. Dan ada juga seorang isteri atau perempuan yang diuji dengan tempoh haidnya lama, sehingga suami yang kuat seks ini di mana berkeinginan untuk melakukan hubungan kelamin. Yang mana dengan adanya poligami bolehlah mengelakkan suami yang begitu kuat keinginan seksualnya daripada terperangkap di dalam penzinaan, daripada mencari perempuan lacur. Inilah di antara perkara-perkara yang dilihat oleh Islam di dalam hukum berpoligami. Kenyataan lain adalah bilangan wanita yang lebih ramai daripada lelaki, terutama setelah perang yang banyak memakan korban jiwa lelaki. Terutamanya akan menjadi suatu kebaikan secara sosial dan juga bagi wanita itu sendiri jika dia menjadi isteri madu dan tidak menjadi dara tua yang tidak pernah merasakan hikmahnya berumah tangga.
Dan juga kadang-kadang berlakunya peperangan yang berpanjangan sehingga laki-laki yang terlibat dalam peperangan sebagai tentera mereka meninggal. Dan yang tinggalnya adalah perempuan-perempuan, yang perempuan-perempuan ini sepatutnya mereka memiliki suami, tapi oleh kerana peperangan itu mengorbankan ramai jiwa laki-laki sehingga perempuan-perempuan yang tidak bersuami itu dalam jumlah yang ramai. Apakah sesuatu yang tidak munasabah untuk kita berpoligami, sedangkan perempuan itu perlu kepada suami di dalam membahagiakan dia di dalam berkeluarga? Ini adalah di antara perkara-perkara yang memang secara realitinya berlaku. Apabila berlakunya peperangan yang mana jumlah wanita akan lebih ramai daripada jumlah laki-laki, sebab orang laki-laki turun ke medan perang sebagai tentera dan mereka mungkin terkorban, yang tinggalnya adalah wanita-wanita. Dan apakah mereka itu diabaikan hak mereka untuk menjadi isteri ataupun berumah tangga? Islam membawa hak kepada mereka, yakni hak untuk berpoligami. Dengan cara demikian ia akan menjadi seorang ibu dan sekaligus mengikuti panggilan naluri wanitanya. Ini adalah merupakan satu hak yang Allah Ta'ala berikan juga kepada wanita, yang mereka ni perlu kepada suami. Di sebalik mungkin kita lihat poligami itu seolah-olah hanya hak laki-laki sahaja. Tetapi kalau kita lihat lebih luas dalam kes ini, yakni wanita itu perlu kepada suami, nak merasai kenikmatan berumah tangga, kebahagiaan menjadi seorang isteri, kebahagiaan menjadi seorang ibu. Tapi apabila tidak ada hak mereka untuk menjadi isteri kedua, ketiga dan keempat, yang mana mereka tidak boleh, mana tidak dapat merasai nikmat, hikmah daripada berumah tangga. Ada 3 pilihan yang dapat dipilih jika bilangan wanita lebih banyak daripada laki-laki. Ini adalah merupakan satu bentuk perkara yang pengarang ataupun menulis ajak kita untuk berfikir. Ada 3 pilihan. Jadi mengarang mengajak kepada kita untuk berfikir. Kita ada 3 pilihan. Pilih daripada 3 ini sebagai jawapannya. Jadi ada 3 pilihan yang dapat dipilih jika bilangan wanita lebih banyak daripada laki-laki. Apa pilihannya? Andai kata wanita itu lebih banyak daripada laki-laki, ada 3 pilihan bagi pihak laki-laki. Yang pertama, menghabiskan hidupnya membujang. Yang pertama, apakah orang laki-laki dia hidup membujang, sedangkan perempuan itu ramai yang perlu berkahwin. Apakah ada satu golongan laki-laki menghabiskan hidupnya membujang? Itu yang pertama. Dia ajak kita berfikir. Dalam keadaan wanita itu ramai, dan apakah sewajarnya satu orang laki-laki dia suka hidup membujang, tak mau kahwin? Yang kedua, memuaskan nafsu syahwatnya secara haram dalam keadaan perempuan yang ramai. Apakah sewajarnya seorang laki-laki dia tidak berkahwin, tetapi dia menghabiskan ataupun memenuhkan nafsu syahwatnya secara haram dengan cara memuaskan cara sendiri ataupun melayani pelacur dan sebagainya, tapi tidak nak kahwin? Yang ketiga, menikah dengan lelaki dan mungkin menjadi isteri madu. Dan yang ketiganya, yakni perempuan yang ramai itu bernikah, yakni bermadu, menjadi madu. Yang ketiga, dalam keadaan ini seolah-olah pengarang membuat satu soalan dan kita jawab, itu je. Dalam keadaan perempuan yang ramai, lebih ramai daripada lelaki, yang pertama, apakah dalam keadaan ini orang lelaki dia patut hidup membujang? Itu soalan pertama. Yang keduanya, dalam keadaan perempuan yang ramai, apakah seorang lelaki dia tidak bernikah tapi dia melepaskan syahwatnya dengan secara haram, sama ada secara onani ataupun melayani, yakni pelacur, dia tak mau bernikah? Ataupun dalam keadaan perempuan yang ramai, pilihan yang ketiga ini, laki-laki mengambil isteri-isteri itu, mengambil perempuan-perempuan itu jadi isteri kedua, ketiga dan keempat. Yang mana di antara pilihan sebenarnya? Jadi pengarang ajak kita untuk berfikir dalam keadaan perempuan yang ramai,
dalam tiga keadaan ini manakah yang lebih tepat untuk kita jawab? Jawab sendirilah yang tu. Sebab apa isu poligami dia jadi macam sensitif dalam masyarakat kita ni. Sedangkan dia adalah merupakan satu daripada syariat Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala mengharuskan poligami itu dengan sebab-sebab yang kalau kita fikirkan memang bermunasabah untuk diamalkan. Tentunya pilihan terakhir merupakan jawapan terbaik untuk kebaikan wanita itu sendiri selari dengan semangat ajaran Islam. Jadi dalam keadaan ini yang ketiga itulah yang orang yang bijak dia akan menjawab. Pilihan yang ketiga itulah yang terbaik bagaimana untuk diamalkan ataupun untuk direalisasikan dalam keadaan wanita ramai dan laki-laki sedikit. Yang mana ia sedari dengan ajaran Islam itu sendiri. Wa man ahsanu minallahi hukman liqaumin yuqinun. Surah Al-Maidah ayat 50. Yang bermaksud dan siapakah yang lebih baik hukumnya dibanding dengan hukum Allah dari orang-orang yang lain. Yang mana siapakah lebih baik hukumnya, yakni dibandingkan hukum Allah dengan hukum orang lain. Mana hukum Allah apa dalam syariat yang akhir ini mengharuskan untuk kahwin 4, mana berpoligami. Dan mungkin setengah daripada orang tak suka yakni hukum poligami dan mereka mencerca Islam, mengatakan Islam begitu dan begini. Dan kalau dibandingkan dalam keadaan ini, hukum Allah tu mana lebih baik nak dibandingkan dengan apa yang manusia fikirkan dalam keadaan wanita tu ramai. Dalam tiga keadaan itu, dalam tiga contoh jawapan itu, manakah yang lebih baik untuk diamalkan? Dalam keadaan perempuan yang ramai, lelaki yang sedikit, di mana hukum Allah yang, di mana perbandingan di antara hukum Allah dan juga pemikiran manusia yang tidak suka kepada poligami, manakah yang lebih baik? Dan ini sudah tentulah hukum Allah. Barat dan Kristian jelas mencemuh Islam dengan isu poligami ini. Jelas di antara kumpulan-kumpulan yang mencemuh, mencerca, menghina hukum Islam ini adalah Barat dan juga Kristian. Mereka mencemuh, mencerca. Mereka mengatakan begitu dan begini kepada Islam di atas apa hukum poligami. Namun mereka sendiri juga bersikap dualism dan juga paradoks. Walaupun segitu, dalam keadaan mereka mencemuh Islam di atas hukum poligami, dalam keadaan itu juga mereka bersikap dualism dan juga paradoks. Apa maksud dualism? Dualism ni pahaman dalam dua prinsip. Mana dualism ni pahaman dalam dua prinsip yang bertentang. Faham orang itu dia ada pahaman yang dua pahaman dia. Dan di antara dua pahaman itu dia saling bertentang. Itu namanya dualism. Yang ini di antara kebaikan dan juga kejahatan. Itu paradoks pula, yakni sesuatu yang bertentang dengan pendapat yang diterima oleh umum. Macam dia panggil masuk dualism dan juga paradoks. Kita akan tengok apakah maksudnya. Dia punya contohnya bagaimana. Ini sikap yang ada kepada Barat dan Kristian. Yakni mereka ni dualism. Pahaman mereka dan paradoks. Yakni dualism ni dua aliran, dua pahaman yang ada pada diri seseorang yang bertentang antara dua tu. Sepatutnya apabila ada pada seseorang tu dua pahaman, maknanya tidak akan bertentang, tapi dia bertentang dengan diri dia sendiri. Begitu juga paradoks ni maknanya bertentang dengan umum kemaslahatan itu sendiri. Tengok apa contohnya. Yang mana ketika mereka mencuba mencela poligami, di saat yang sama mereka malah mengiktiraf seks bebas dan pelacuran tanpa disokong oleh aturan yang menjunjung maruah dan martabat wanita ni. Golongan-golongan yang beraliran dualism dan paradoks ini biasanya daripada Barat dan Kristian lah. Mereka mencela, mencerca poligami. Dan di samping yang sama mereka tidak mencela yakni pelacuran. Mereka tidak mencela suami pergi melacur, pergi mengambil pelacur. Mereka tidak mencela seorang suami pergi berzina, tapi mereka mencela kalau seorang suami bernikah 2 dan 3. Jadi mereka menghalalkan akan perzinaan
dan pelacuran. Di sudut yang sama, mereka tidak benarkan seorang laki-laki bernikah 2 dan 3 dan 4. Di antara ni manakah yang lebih bagus? Di antara ni manakah yang lebih betul? Itu maksudnya dalam diri mereka tu ada dualism. Satu perkara mereka, satu pahaman mereka menentang poligami, kononnya di atas keadilan kepada wanita. Dan sudut yang lain pula mereka membenarkan akan penzinaan. Suami pergi berzina dengan perempuan lain ataupun mencari pelacur dengan sebab apa? Mereka tidak mendapat kepuasan di dalam melakukan hubungan kelamin. Tapi dalam sudut yang lain mereka menentang yakni poligami. Kononnya poligami itu adalah kezaliman kepada isteri. Tapi kalau suami itu berkeinginan kepada hubungan kelamin yang lebih, sebab suami itu kuat umpamanya, mereka tak halang perkara itu apabila suami itu melakukan penzinaan. Jadi di antara dua ni, satu perkara macam betul sebab nak menjaga keadilan kepada wanita. Satu perkara tidak betul dalam diri satu orang tu, dia membenarkan akan benda yang keji, yakni zina dan juga pelacuran. Sedangkan zina dan pelacuran itu adalah merupakan hubungan yang tidak ada apa-apa ikatan. Itu dipanggil dualism atau paradoks. Ini bertentang dengan kemaslahatan umum. Jadi maknanya apa yang masukkan paradoks di sini, dalam keadaan perempuan yang ramai mereka menentang hak perempuan untuk bernikah, untuk menjadi madu kepada yakni kepada suami, kepada lelaki itu, mana madu kepada isteri-isteri, kepada suami-suami itu. Tapi di sebalik yang sama mereka ini yakni menentang. Jadi tidak ada keadilan. Di mana keadilan yang mereka perjuangkan? Itu maksudnya dualism dan juga paradoks. Dan perundangan yang mengatur keturunan secara baik, bandingkanlah sendiri mana satu yang lebih baik dan masuk akal sihat. Jadi dia ajak kita berfikir manakah yang lebih baik. Satu sudut mengharamkan atau membenci poligami sebab kononnya untuk keadilan isteri. Satu sudut yang lain benarkan suami itu yang tidak kepuasan untuk bersama dengan isterinya mencari pelacur atau pembezina, mereka benarkan. Di antara dua itu manakah yang sihat pemikirannya? Antara ajaran Islam berpoligami dan juga di antara pahaman mereka ini yang dualism itu. Jadi kata pengarang, bandingkanlah sendiri mana satu yang lebih baik dan masuk akal sihat. Jadi kalau kita lihatlah bagaimana orang-orang barat ini membenarkan mereka-mereka hidup serumah tanpa nikah. Sebab di antara mereka membenci akan hubungan perkahwinan yang sah. Itu memang berlaku. Kalau tuan tengok, baca di dalam media-media, ramai yang di antara mereka-mereka yang terkenal, artis-artis ataupun orang-orang yang terkenal di barat ni, dia tidak bernikah. Dia duduk satu rumah tanpa satu ikatan apa-apa. Sebab mereka tidak mahu ada tanggungjawab. Ada satu pemain bola sepak terkenal di dunia lah, dan dia bernikah dengan satu selebriti yang terkenal, orang Mak Saleh lah. Dia duduk bersama dan dia ada 2 anak. Jadi dalam kes ini dia pun berpisahlah dengan perempuan tu. Jadi kalau kita lihat itu macam-macam orang cakap lah. Mana orang cakap begini, orang cakap begini. Jadi kalau kita tengok dua-dua ni tak menikah. Dia tak menikah, ada 2 anak. Itu sudut bagaimana pahaman orang barat. Dia tak bernikah, dia ada 2 anak. Sebab apa? Dua-dua ini tidak nak mahu mengambil tanggungjawab sebagai suami dan isteri. Tapi apabila berlakunya yang laki-laki itu dia sudah ada yakni perempuan yang lain. Jadi ada perempuan yang lain dan dia tidak sukalah dengan yang perempuan yang pertama. Saya nak kata isteri pun bukan isteri. Jadi berlakunya pergaduhan selebriti ini memang ada dia punya cerita lah. Jadi bagaimana dalam kes ini, itulah keadaannya. Satu perkara mereka benci kepada pernikahan sebab tidak nak ada tanggungjawab. Yang keduanya mereka memang menentang akan poligami. Jadi kalau kita lihat ada setengah-setengah isteri daripada sebelah barat sana lah, dia tak suka suaminya berpoligami. Dia tak suka yakni hukum poligami ini dan dia benarkan suaminya berzina.
Mereka seumpama tutup sebelah mata saja. Ini berlaku di sebelah barat. Dan apabila berzina, anda kata ada anak, bagaimana anak tu tidak ada apa-apa, tidak mendapat apa-apa kebaikan daripadanya. Sebab apabila lahir daripada anak zina, bermakna dia tidak ada hak apa-apa. Tidak ada hak apa-apa kepada ayah tu, ayah biologi. Itu berlaku juga di mana-mana negara barat. Sebab berzina, apabila berzina dapat anak tak ada apa-apa. Ini yang berlaku. Dan banyak kalau kita tengok adalah kita baca maknanya artis-artis yang sudah lama, veteran, dah umur 70, rupanya dia masa dia muda dulu nakal, ada isteri, lepas tu dia ada perempuan-perempuan yang lain, dan apabila dah tua, yang dia berzina dulu dah tua, anak zina tu dah jadi umur 30, 40, dan mencari siapakah bapaknya. Cek DNA, rupanya bapaknya artis. Jadi bagaimana? Jadi terbocorlah. Ini yang berlaku. Sebab apa? Di barat ni memang mereka tidak benarkan poligami. Poligami itu sesuatunya hina. Tapi mereka tak marah orang berzina. Na'udzubillah. Ingat contohnya yang memang berlaku. Apa yang disebut oleh pengarang ni memang berlaku lah. Ini dunia. Habis. Cuma kalau kita tak mampu untuk bernikah lain tu satu hal lain lah. Yang pentingnya hukum ni kita tidak benci dia. Kita tidak benci hukum Allah. Jangan ada dalam hati kita yang benci hukum Allah, mempertikaikan hukum Allah. Allah Ta'ala suruh bernikah masna wa thulatha wa ruba'. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Nikahlah 2, 3, 4. Dan kalau tidak mampu untuk berlaku adil, satu saja kata Allah. Sebab syarat nikah lebih daripada satu mesti adil. Itu yang bagi pihak kita laki-laki lah, kadang-kadang tidak bernikah bukan sebab tidak nak, tapi takut tidak adil. Itu memang alasan kita lah. Cuma yang pertamanya, jangan sekali-kali kita menidakkan hukum Allah. Jangan kita mencela hukum Allah. Hubungan suami isteri. Terwujudnya tujuan keagamaan dalam perkahwinan merupakan perhatian utama Islam yang akan menjadi dasar pokoknya kehidupan berumah tangga. Tujuan ini tergambar dalam bentuk kedamaian, cinta suami isteri, meluasnya wilayah kasih sayang dan keluarga, dan menyebarnya rasa yang sama antara orang tua dan anak. Kenyataan itulah yang diharapkan Al-Quran. Ini tujuan agama di antara maqasid ataupun syariat Allah Subhanahu Wa Taala yang diturunkan melalui Islam ini, yakni di dalam perkara perkahwinan. Maqasid itu tujuan hukum Allah, syariat Allah Taala turunkan melalui Islam yang dibawa oleh Rasulullah SAW, yang mana di antara syariat Allah tu yang memperkasakan pernikahan, perkahwinan. Perkahwinan ini adalah merupakan satu institusi yang berlaku dah lama, seawal kejadian manusia, yakni di antara Adam dan Hawa itu perkahwinan. Jadi perkahwinan ini adalah merupakan satu ikatan yang dilakukan oleh manusia yang mula-mula lagi. Yang mana bagaimana Islam melihat perkahwinan ataupun pernikahan, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala merakamkan banyak di dalam ayat Al-Quran tentang hukum-hukum pernikahan. Jadi komplit di dalam Al-Quran ini berkenaan dengan pernikahan tu. Jadi bermakna pernikahan ataupun perkahwinan ini adalah merupakan di antara perkara utama yang ada di dalam Islam. Dan menjadi maqasid, yang menjadi yakni tujuan utama syariat itu diturunkan di sebalik tujuan-tujuan yang lain. Yang ini tujuan ini tergambar dalam bentuk kedamaian, cinta suami isteri, meluasnya wilayah kasih sayang dan keluarga, dan menyebarnya rasa sama antara orang tua dan anak. Yang ini perkahwinan ini jelas, yang ini membentuk kedamaian, membangunkan, memupuk kedamaian, memupuk cinta kasih sayang suami isteri, dan bukan setakat itu, dia akan meluaskan wilayah kekeluargaan. Yang ini apabila satu orang bernikah, sudah tentulah keluarganya akan bertambah. Dia akan mendapat satu keluarga yang lain.
ayahnya akan mendapat besan, dan yang pengantin akan mendapat anak, cucu dan seterusnya. Maknanya wilayah keluarga itu akan semakin berkembang. Di mana hal ini disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ar-Rum ayat 21. Dan di antara tanda-tanda kebesarannya adalah Allah menciptakan dari kalian sendiri istri-istri agar kalian merasa tenteram kepadanya, dan dijadikannya rasa cinta kasih di antara kalian. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kebesarannya bagi orang-orang yang berfikir. Ar-Rum ayat 21. Ini di antara dalil bagaimana Islam tu amat memandang akan institusi perkahwinan, sehingga Allah Subhanahu wa taala turunkan satu ayat yang ini berkenaan dengan hal kejadian manusia itu dan bagaimana manusia itu akan bernikah. Tengok bagaimana kita ulang maksudnya. Dan di antara tanda-tanda kebesarannya, Allah Subhanahu wa taala menyebut tanda kebesaran dia. Apa? Yang ini menciptakan dari diri kalian sendiri istri-istri agar kalian merasa tenteram kepadanya. Ini tanda kebesaran Allah. Allah Ta'ala jadikan manusia, laki-laki dan perempuan itu tanda kebesaran Allah. Dan Allah Ta'ala jadikan perempuan itu sebagai pasangan hidup bagi laki-laki, itu adalah tanda kebesaran Allah. Kalau kita tengok di antara contoh tanda kebesaran Allah, langit, tanda kebesaran Allah, bumi, tanda kebesaran Allah. Dan di antara tanda kebesaran Allah itu manusia itu sendiri. Dan di antara manusia itu ada laki-laki dan perempuan. Dan di antara laki-laki dan perempuan itu Allah Ta'ala jadikan perempuan itu pasangan bagi laki-laki. Boleh Allah Ta'ala jadikan laki-laki perempuan tidak perlu antara satu sama lain. Tapi bukan tabiat itu Allah Ta'ala jadikan manusia. Manusia itu jadikan bertabiat untuk dia berpasangan. Dan pasangannya adalah berbeza dari segi jantina. Yang ini laki-laki perlu kepada wanita, wanita perlu kepada laki-laki. Ini adalah merupakan tanda kebesaran Allah. Dan dijadikannya rasa cinta kasih di antara kalian. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Mawaddatan wa rahmah, ini hikmah daripada pernikahan ni. Mawaddah wa rahmah. Kalau orang tanya kita apakah hikmah nikah? Mawaddah wa rahmah. Ini jawabnya. Tengok dalam surah Ar-Rum ayat 21, yakni cinta dan kasih sayang. Mawaddah wa rahmah. Ini yang digambarkan oleh Islam. Ini mudah. Kalau orang tanya kita tentang Islam, apakah yang Islam ni anjurkan dalam perkahwinan, sebab Allah Ta'ala sebut mawaddah wa rahmah, yakni dengan nikah itu dapat menghasilkan akan mawaddah, cinta dan kasih sayang. Ini dia punya hikmah pernikahan. Jadi orang yang tak baru bernikah, dia tidak dapat rasa mawaddah wa rahmah. Sebab dalam bentuk perkahwinan berumah tangga akan dapat mawaddah wa rahmah. Dan semuanya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Dengan sebab Allah Ta'ala jadikan perempuan sebagai pasangan wanita, itu tanda kebesaran Allah. Dan di antara pernikahan itu pula wujudnya mawaddah warahmah. Bagaimana Allah Ta'ala tutup ayat ini, inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yang sesungguhnya pada yang demikian itu, pada demikian apa? Yang pernikahan tu, pernikahan laki-laki dan perempuan yang mereka mendapat mawaddah warahmah, dan ini sebagai tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang berfikir.
Sikit lagi tuan. Ikatan perkahwinan, kegiatan seksual tetap mendapat perhatian Al-Quran, di mana Al-Quran menawarkan cara terbaik yang dapat memenuhi fitrah dan naluri seksual secara memadai, sekaligus dapat terhindar dari penyakit dan penyimpangan seksual. Dalam urusan berkenaan dengan hubungan seksual pun Islam lihat disebut di dalam Al-Quran hal ini. Orang Yahudi dan Majusi secara ekstrimnya menjauhi isteri mereka ketika datang haid. Di sini orang Yahudi dan Majusi. Majusi ini penyembah api. Asal daripada sebelah Iran sana juga. Majusi ini asal dari sebelah sana. Orang Yahudi dan Majusi secara ekstrimnya menjauhi isteri mereka ketika dalam haid. Yang ini orang Yahudi sikap mereka dan juga Majusi sikap mereka menjauhi isteri mereka ketika isterinya dalam haid. Itu Yahudi dan juga Majusi. Manakala secara ekstrimnya orang Kristian dalam keadaan demikian ternyata masih lagi tetap melakukan hubungan seksual. Berbeza pula dengan orang Kristian, dia akan melakukan hubungan seksual dengan isterinya dalam keadaan haid. Di antara dua ini berbeza. Yahudi Majusi dia akan menjauhkan isterinya dalam keadaan haid. Kristian pula akan bersama dengan isterinya melakukan hubungan kelamin dengan isteri dalam keadaan haid. Dua keadaan yang berbeza. Orang jahiliyah mengusir isteri mereka dari rumah, tidak boleh makan, minum dan duduk bersama suami ni. Orang jahiliyah. Ini orang yang sebelum kedatangan Islam ini dipanggil jahiliyah. Jahiliyah di sini bukan orang yang tidak tahu ataupun tidak cerdik. Dan jadi jahiliyah ini orang yang menolak kebenaran dengan jahiliyah. Sebelum kedatangan Islam, orang jahiliyah ini dia mengusir isterinya dari rumah. Dia halau isteri dari rumah, suruh duduk tempat lain, tidak boleh makan, tidak boleh minum, tidak boleh bersama dengan suami. Ini jahiliyah pula, ekstrim begitu. Dengan latar belakang itu, ketika mereka masuk Islam, mereka bertanya kepada Rasulullah SAW mengenai apa yang boleh dan tidak boleh dilakukan ke atas wanita yang tengah haid. Dan apabila mereka memeluk Islam, orang jahiliyah ni apabila mereka masuk Islam, maknanya dia berilmu lah. Jadi ditanya berkenaan dengan hukum agama, hukum Islam ke atas perempuan yang haid. Apakah pandangan Islam pula kepada isteri yang haid? Di sini Allah Ta'ala turunkan ayat ini. Ayat dalam surah Al-Baqarah ayat 222. Maknanya Al-Baqarah ayat 222 ni asbabun nuzul ini. Sebab turunnya ayat ini, kes ini. Orang jahiliyah tanya, kami ni apabila masa jahiliyah dulu kami halau isteri kami tak bersama, tak makan, tak minum, tak bersama dengan isteri haid. Tapi dah Islam datang ni macam mana? Apakah sama ke hukum? Ni Allah Ta'ala turunkan ayat, dia panggil asbabun nuzul, sebab turunnya ayat. Jadi penting apabila kita belajar, kita mentafsirkan ayat, kita kena faham pertama asbabun nuzul. Kadang ayat tu kita faham begini tapi bertentang dengan asbabun nuzul. Jadi tidak betul kita punya cara memahaminya. Di mana Allah Ta'ala turunkan ayat ini berkenaan dengan jawapan kepada orang jahiliyah itu. Allah Ta'ala menyebut wa yas'alunaka 'anil mahiyid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahiyid wa la taqrabuhunna hatta yatahharna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haitsu amarakumullah innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Al-Baqarah ayat 222. Yang bermaksud mereka bertanya kepadamu tentang haid. Orang jahiliyah bertanya kepada Rasulullah tentang haid. Mana dah masuk Islam lah. Cerita ni orang Islam lah. Islam bertanya kepada Nabi berkenaan dengan haid. Katakanlah haid itu adalah kotoran. Allah Ta'ala jawab. Apabila orang bertanya kepadamu ya Muhammad SAW, yang ini berkenaan dengan haid itu, Allah Ta'ala suruh jawab, haid itu adalah kotoran. Oleh itu hendaklah kalian menjauhkan diri dari perempuan itu di waktu haid dan jangan kalian menghampirinya sebelum mereka suci. Apabila mereka telah suci, maka campurlah mereka itu di tempat yang diperintahkan Allah kepada kalian. Sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang menyucikan diri ini. Jawapan Allah, yakni haid itu adalah benda kotoran, satu kotoran. Dan apabila hendaklah kamu menjauhi perempuan itu di waktu mereka haid dan jangan kamu menghampiri mereka sehingga sebelum mereka suci. Dan apabila mereka suci, datanglah mereka, yakni bolehlah bersama dengan isteri yang sudah suci daripada haid. Orang Badui ini orang asli Arab.
beranggapan bahawa istilah menjauhkan diri dari perempuan di masa haid adalah pisah rumah, maka Rasulullah menjelaskan ayat tersebut. Ini benar kekeliruan. Orang Badui ni, orang asli Arab ni, dia memahami ayat itu seolah-olah menyuruh mereka ni menjauhkan perempuan daripada haid, pisahkan rumah. Jadi kena cari rumah lain letak isteri mereka yang haid. Jadi faham orang asli Arab ni, ini faham, salah faham. Dalil dia sahih, dalil tu sahih, Al-Quran tu memang mutawatir sahih, tapi faham tak sahih. Kadang-kadang boleh jadi macam tu. Dalil sahih, Al-Quran memang sahih lah daripada Allah, mutawatir dia punya khabarnya. Kadang hadis ada yang sahih, kadang-kadang faham tak sahih. Ini berlaku kepada orang Badui ini. Sehingga Nabi menjawab, Nabi menegur, sesungguhnya saya hanya memerintahkan kalian untuk tidak melakukan hubungan seksual dengan mereka di masa haid, tidak menyuruh kalian mengusir mereka dari rumahnya sebagaimana dilakukan oleh orang Ajam yang bukan Arab. Ini yang Nabi kata kamu tak faham tu. Dan saya perintahkan kamu yang ini jangan melakukan hubungan seksual, maksud menjauhkan isteri itu, jangan melakukan hubungan seksual dikala isteri dalam keadaan haid. Yang ini tidak bermaksud saya menyuruh kamu, Nabi kata tidak bermaksud menyuruh kalian mengusir mereka dari rumahnya sebagaimana yang pernah dilakukan oleh orang Ajam. Ajam ni bukan orang Arab. Di antaranya orang Ajam itulah orang Yahudi, Majusi itu bukan orang Ajam. Kita ni Ajam lah. Yahudi, Majusi itu Ajam. Orang Arab tu dia ada dua, Ajam dan Arab. Arab dan Ajam. Ajam ni orang asing. Kita ni Ajam lah, bukan Arab. Pada saat orang Yahudi mendengar penjelasan ini, mereka berkata orang ini selalu tidak membiarkan satu pun masalah kita, kecuali pasti selalu berbeza pandangan dengan kita. Dan orang Yahudi dengar tentang penjelasan Rasulullah, dia kata orang ini, dia kata Nabi lah, orang ini dia selalu tak sama dengan kita. Dia macam tak suka lah. Sebab orang Yahudi bagaimana kes dulu, mereka halau isteri mereka, mereka jauhkan isteri mereka apabila isteri mereka dalam keadaan haid. Jadi apabila Nabi sebut begitu, bukan halau, bukan kamu letak isteri di rumah lain, tidak, tapi tidak boleh kamu melakukan hubungan jima. Jadi orang Yahudi dengar penjelasan itu, kata orang ni selalu tak sama dengan kita. Nama Nabi Muhammad SAW tak sama kita, selalu masalah kita dibetulkan, kata dia. Kecuali pasti selalu berbeza pandangan dengan kita Yahudi. Dia nak betul dia je. Sedangkan Nabi itu adalah utusan Allah, mesti betul lah Nabi. Yahudi itu tak semesti betul. Sudah menjadi karakter Islam selalu bersikap moderat, yakni pertengahan. Mengambil jalan tengah di antara dua golongan ekstrim, orang Yahudi yang mengusir isterinya semasa datang haid, atau Kristian yang tetap melakukan hubungan seksual ke atas isterinya semasa haid. Maka Islam memperbolehkan orang Muslim untuk menikmati tubuh isterinya selama haid dengan syarat di luar daerah haid. Maknanya suami boleh tidur sekatil dengan isteri, tapi syaratnya kalau nak bergurau-gurau, nak bergurau-gurau boleh, tapi jangan sampai kepada kawasan haid. Maknanya jangan sampai jimat. Boleh bergurau-gurau dengan suami isteri, sebab isteri dia, cuma dalam kawasan haid itu tidak boleh sampai jimat, itu maksudnya. Itu Islam mengikut ilmu kesihatan. Darah haid mengandungi zat beracun yang akan membahayakan kesihatan manusia jika tidak dikeluarkan dari badan. Di saat haid, organ seksual mengalami tekanan, emosi menjadi tidak stabil dengan kerja ekstra kelenjar di sekitar organ seksual. Hubungan seks dalam keadaan seperti ini jelas akan berbahaya, dengan berkemungkinannya boleh menghambat jalannya darah haid, ketidakstabilan emosi atau rasa pedih pada alat kemaluan. Jadi Allah Ta'ala jadikan manusia, Allah Ta'ala jadikan manusia perempuan, Allah Ta'ala jadikan haid. Di mana tahu masalah haid? Allah Ta'ala haramkan berhubungan jenis dengan isteri dalam keadaan haid sebab tahu masalah itu apa sebenarnya. Allah Ta'ala kan jadikan perempuan, jadi Allah Ta'ala haramkan itu ada sebab. Jadi yang bolehnya kalau suami ini boleh, yakni bergurau senda dengan isteri, tak salah. Cuma yang tidak bolehnya apabila dalam keadaan haid ni sampai terlajak jadi jima', itu haram. Allahu a'lam, mudah-mudahan jadi manfaat kepada kita insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma fa'alna bima 'allamtana wa ja'alna min 'ibadika as-salihin. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم
ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.